Dewan Temadun Taman Temadun Islam. Sebelum ini, tapi saya belum pernah tengok betapa padatnya dewan ini seperti saya lihat pada hari ini. Saya sebenarnya berbangga dengan mereka. Bila saya perkenalkan agenda transformasi nasional, saya ingin melihat setiap sektor dan setiap badan serta institusi dalam negara kita turut melalui proses transformasi. Apa yang saya lihat kepada mereka semenjak tahun 2009, saya boleh mengesahkan bahawa RELA sebagai satu organisasi, sebagai satu badan, malah hari ini layak dianggap sebagai sebuah institusi. RELA telah turun melalui transformasi yang boleh kita banggakan. Bila saya mengambil kepimpinan negara pada tahun 2009, RELA mempunyai kekuatan lebih kurang 540,000 sahaja. Hari ini jumlah terkini 2.86 juta anggota RELA. Kononnya pembangkang dah dua pandu sistem dalam negara kita. Tetapi dalam hal keselamatan, mereka melahirkan kenyataan-kenyataan yang mencemooh dan menjatuhkan maruah serta imej pasukan keselamatan. Kita tak boleh terima, melainkan kita sedar bahawa yang ada dasar yang cukup meyakinkan dalam soal keselamatan negara kita tak lain dan tak bukan ialah kerajaan pimpinan Barisan Nasional. Kita akan terus melakukan yang terbaik, membangunkan upayaan ATM, BDRM dan masuk juga kemampuan pasukan